ada beberapa option yang korang kena pergi, bukan kena pergilah, maksudnya yang ditawarkan dekat Malaysia. So antaranya kita ada matrikulasi, asasi, diploma, kan nak masuk IPG ke jadi cikgu, ataupun TVET, bidang kemahiran masuk poli. So dia banyak sangat laluan after SPM untuk sebelum masuk ke degree. Kesemua yang saya cakap tadi tu, dia memang setara. Maksudnya asasi, diploma, matrikulasi, STPM, dia semua sama level. Sebab tu kalau kita tengok dekat SPA, lepasan-lepasan ni dia layak untuk apply jawatan yang sama dengan diploma. Sebab dia sama taraf. Itu dia boleh dapat grade 29. Yang membezakan antara semua-semua ni adalah dia punya bidang dan dia punya masa lah, of course. So kalau macam asasi, matrikulasi ni pendek, 2 semester je, 1 tahun. Manakala STPM pula dia panjang sikit. Sekarang dia kolej tingkatan 6. Dia punya nama tu dia bukan sekolah dah, kolej tingkatan 6. So dia setahun setengah atau 3 semester. Dan diploma pula kita tahu dia panjang 3 tahun. Tapi benefit diploma pula bila dekat degree dia boleh transfer kredit. So degree dia akan lagi pendek banding mereka yang daripada matrik dengan asasi ni lah. Bila dah banyak pilihan ni pula, mana satu nak pilih? Mana satu nak pilih? First, kalau korang dah tahu nak jadi apa, maksudnya lepas SPM dah tahu dah dia nak jadi engineer, ataupun lepas ni dah tahu dah nak jadi scientist contohnya. So korang boleh ambil asasi, contoh asasi sains ataupun asasi kejuruteraan yang memang dah fokus dah, ataupun diploma, diploma kejuruteraan ke, diploma elektrik elektronik, diploma mekanikal, dia dah ada fokus dah. Tapi kalau tak tahu lagi nak masuk mana-mana, macam masih blur lagi, so korang boleh ambil matrik. Sebab matrik ni dia still umum. Memang dia ada jurusan sains, dia memang ada jurusan kejuruteraan, tapi lepasan matrik ni dia boleh pergi mana-mana lagi. Masuk universiti mana-mana. So nak pilih mana satu ni, dia memang ikut korang punya cita-cita nak jadi apa. So bila dah decide nak jadi apa, baru boleh decide laluan pendidikan. Untuk mereka yang macam rasa kurang sikit untuk bidang akademik ni, korang boleh try untuk bidang TVET. TVET tu adalah Technical Vocational Education and Training. Sebab TVET kat Malaysia ni dia dah makin dapat tempat. Sebab apa? Kalau ikut statistik, TVET ni dia memang fokus bidang kemahiran. So bila kemahiran ni, skill ni, dia memang terus menjurus kepada satu-satu skill. Contoh TVET perkimpalan ataupun kejuruteraan. So dia lebih kepada kemahiran. Menariknya dekat Malaysia ni, statistik graduan TVET ni, statistik kebolehpasaran dia sangat tinggi. Dia up to 80% yang memang lepas je daripada diploma ataupun lepas daripada politeknik ni, for sure dapat kerja. Sebab majikan memang sangat perlukan graduan-graduan TVET ni, sebab diorang ni dah ada skill. Macam contoh korang daripada asasi, daripada matrik, korang belajar teori, korang just belajar sekadar umum. Tapi diorang yang dekat Giat Mara, dekat kolej vocational, dekat kolej community, dekat politeknik, dia dah belajar terus, dia belajar teori dan dia belajar juga macam mana nak buat. Macam mana nak repair aircon, macam mana nak repair mesin, nak repair kereta. So dia tak perlu dah nak ambil masa yang lama, majikan tak perlu ambil masa yang lama untuk ajar, sebab korang dah memang ada knowledge, korang dah ada skill dah. Sebab tu TVET sekarang dia punya tahap kebolehpasaran tu tinggi dan dia dah semakin dapat tempat. Dan kerajaan Malaysia pun dah makin bagi sokongan dekat diorang ni. Antara laluan-laluan lain yang korang boleh try juga adalah IPG. IPG ni Institut Perguruan. So daripada SPM, kalau memang dah tahu nak jadi cikgu, instead of pergi matrik baru apply UPSI ataupun degree mana-mana degree pendidikan, korang terus je boleh apply IPG. So dia ada exam, dia ada test, dia kena ada interview untuk dapat layak masuk IPG. Mereka yang dapat masuk IPG ni lagi secure dia punya tempat berbanding diorang yang daripada graduan pendidikan. Memang mata perguruan ni memang dia nak lahirkan cikgu. Sebab tu dia punya nak posting tu, dia memang akan posting yang mereka daripada IPG. So nasihat kalau nak jadi cikgu, terus je masuk IPG. So kalau korang nak pergi overseas pula lepas SPM, korang boleh pergi ke A-level ataupun International Baccalaureate. So itu dia memang akan bawa student ke overseas. Actually kalau korang nak tahu, matrik pun ada hantar student ke overseas.
Cuma sekarang ni sebab border tak buka lagi, jadi dia belajar dulu kat Malaysia, nanti border dah buka pun dah hantar ke overseas. Jadi kesimpulannya belajar je lah kat Malaysia, sama je. Apa-apa laluan pendidikan yang banyak sekalipun, make sure tahu nak jadi apa. Sebab bila dah tahu nak jadi apa, baru senang korang nak susun laluan pendidikan. Bukan sekadar ikut cakap kaunselor, bukan sekadar ikut cakap cikgu, tapi korang sendiri tahu nak buat apa dan tahu nak jadi apa. Dia jadi masalah bila after SPM, ikut je kawan. Kawan masuk matrik, semua masuk matrik. Kawan pergi STPM, semua nak masuk STPM. Tapi lepas tu dah tak tahu nak buat apa. So pastikan korang tahu dulu nak jadi apa before decide korang punya laluan pendidikan.